Okey, assalamualaikum. Okey, untuk video kali ni pula kita ada satu lesson baru. Okey. Yang dah follow lesson-lesson sebelum ni, rasanya dah boleh faham dah. Dah tengok saksi dia boleh faham. Tapi dia jumpa benda baru pula kat sini. Ni apa dia? Okey. Ni panggil house. Dia ada macam ni. Dia dekat dia ada repeat. Biasanya dia dekat dalam kuasa repeat ini. Tapi dia ada tutup pula atas ni. Okey, apa maknanya? So kalau repeat kan, kita akan repeat dia macam ni je. Kita baca pusing lagi. Kita baca dua kali kan. Tapi untuk ni sampai sini, kita kena repeat balik pergi sini. Tapi masa second time tu, kita dah sampai bar ni, kita dah second time tu kita dah tak payah baca ni dah. Kita terus lompat pergi ke second house. Okey, dah dapat tak? Okey, so basic kira dia macam ni 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 repeat 1 2 3 4 1 2 3 4 second house 1 2 3 4 1 2 3 macam tu. And then macam biasa lah. So bawah ni pun sama. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Okay, dapat ni repeat 4 kali. Kita main 4 kali lah benda ni sampai habis. Okay, jom kita cuba praktis. Yang rasa macam tak faham tu, Cubalah tengok video-video yang sebelum ni. So nanti mungkin dia macam pening sikit kan, sebab mungkin dia tak tengok yang sebelum ni punya video. Jadi yang ni harap boleh faham konsep house tadi. Bar ni kira atap ni, kira akan untuk dua bar ni je. Kalau dia sampai sini maknanya tiga bar lah. Dia macam tu. Macam ni satu bar je. Sini repeat, lompat second house. Okay, dia dapat eh. So kita cuba sama-sama baca chord ni sampai habis. Kalau salah jangan berhenti, cuba kejar. 1 2 3 4. First house. Lompat ke second house. Sini pula. First house. Repeat. Second house. 3 4. Three, four, two, three.
macam mana. Okay kan. Okay. Good luck. Practice. Good luck lah. Apa-apa tak faham ke apa ke. Roger-roger eh. Okay. Good luck. Assalamualaikum.